Hello guys, nama pizza na boleh. Naga le pizza ni dek kadeh le tiada data pizza ni boleh. Naga ni pizza tu mau pergi tu lah. Kandoling lah. Hello guys, apa naga le one day na orang ni. Naga pizza ikam boleh tak? Pizza ni boleh ada orang kandil le. Ini dek per pizza RIKOTTA nato. Naga le pizza kadeh le ulbang ancera. Setiap kali kita main kita main bowling kali kita tawar eh, football lah le. Ini tandoori ada, ini barbeque. Aku nak buat lari sekali. Ini ada ingredients apa ni? Pih itu kan ini jadi terendah. Then I let him watch it to order the name of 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 Hari hari tu orang le tasty ya, orang dah tak le le tasty tu orang dah hari tu tasty. Kau dia kan? Dah ni tu ada rasa. Hari tu tasty le. Bye bye.